Okay, kita tune FD1 auto 2 inci 1 bulat straight flow. Ni okay, ni FD1 auto 2 inci padding step. FD1 okay. Tekan habis je. Okay, tekan. Tekan ni sampai 8 ni. Mana ni? Depan tak feel. Jadi kita return tak ni. Okey, lepas minyak bantai sikit. Bila tutup kan? Dia main kena gitu bang. Dia tutup tu dia jadi bila FM 4,000 lah. 3,500 ke 5,000. Antara 4,000 tu abang lepas minyak, abang main sikit. Tak reset. Dia memang dalam ECU.